Dia kata kalau ikut syariat, nah selesai masalah. Kalau tak ikut syariat, menjadi masalah. Betul. Jadi maknanya di padang mahsyar besok, tiap-tiap pemimpin akan disoal. Akan disoal, dia kata, bagaimana kamu dapat kepimpinan ini? Itu kan soal tu. Bagaimana kamu dapat kepimpinan ini? Apa caranya? Apa cara yang kamu dapat menjadi pemimpin ni? Disoal. Dan bagaimana kamu memimpin rakyat? Apa tanggungjawab yang telah kamu laksanakan terhadap rakyat? Semua akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah menjadi masalah. Sebabnya Sayyidina Umar, Sayyidina Ali waktu dia memimpin, memang waktu itu rakyat mula dah hancur lebur. Apabila berlakunya peperangan, pembunuhan Sayyidina Osman, akhirnya terlantiklah Sayyidina Ali. Dan rakyat ketika itu nampak gaya sudah rosak. Orang tanya Sayyidina Ali, wahai Ali, dia kata, waktu Sayyidina Osman perintah dunia, selamat sikitlah. Sekarang ni berat sikit nampak. Bagaimana boleh berlaku begitu? Sayyidina Ali jawab, waktu Sayyidina Osman merintah dulu, orang-orang yang macam aku, dia kata, waktu aku merintah ni, orang-orang yang macam kau ni lah. Betul. Betul. Maknanya mula dah. Dah mula berat. Itu sebabnya Sayyidina Umar waktu nak lantik menjadi khalifah, ditolak. Dah mati Abu Bakar, baru diterima. Dan mereka ini melaksanakan kepimpinannya. Sayyidina Umar umpamanya, malam-malam kan dia berjalan round, tengok rakyat dia. Tiba-tiba ia terserempak dengan seorang perempuan yang sedang masak batu. Dijerangnya batu itu supaya anak-anak tadi sampai tertidur, nak tunggu batu nak empuk, tak empuk-empuk batu tu. Mak nak makan mak, itu tengah masak lah tu, tengah masak. Akhirnya anak tu pun tertidur. Sayyidina Umar pun sampai. Akhirnya Sayyidina Umar dengar berita begitu, dia pun balik ke Baitul Mal dan ambil gandum dan pikul gandum sendiri. Kata dia punya pengiring dia, biar saya pikul, tak payah, dia kata. Memikul gandum ni siapa pun boleh. Nak mikul tanggungjawab di padang mahsyar besok, tu yang payah dia. Maka dia pun terus pergi ke rumah perempuan tadi, masakkan roti itu dan dinyuapkan budak-budak itu makan. Baru dari beredar, tuan rumah kata, awak lebih baik daripada Sayyidina Umar. Dia tahu itu Sayyidina Umar lah tu. Awak lebih baik. Maknanya Sayyidina Umar takut rakyatnya ada yang tak makan dan dia yang bertanggungjawab. Itu sebabnya Sayyidina Umar waktu dia memimpin, dia memberitahu kepada seusaha dia, jangan larang sesiapa pun yang nak berjumpa dengan dia. Jangan larang sesiapa pun yang nak berjumpa dengan dia. Siapa nak jumpa, masuk. Itu dia undang dia. Pasal dia kata dia khadimul ummah, khadam kepada rakyat, khadam kepada umat. Maka rakyat boleh bertemu dengan Umar pada bila-bila masa. Itu sebab satu hari ia tertidur di bawah pokok Sayyidina Umar. Dia tak ada outrider, tak ada jaga, tak ada security, tak ada. Orang gerak dia tengah jalan. Bangun. Hantar saya rumah Sayyidina Umar, dia kata. Hantarkan saya rumah Sayyidina Umar. Dia bawa lah. Naik ke rumah Sayyidina Umar, mana rumah sendiri. Naik. Saya bukan nak jumpa awak, saya nak jumpa Sayyidina Umar, dia kata. Saya lah Sayyidina Umar, dia kata. Maknanya dia orang tak kenal Sayyidina Umar. Tapi biasalah, maknanya bila dia meninggal kena bunuh. Adil Sayyidina Umar itu melaksanakan tanggungjawab. Tapi masih ada orang yang tak bersetuju dengan dia.
fal amirul ladhi 'alan nas ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Maka raja yang merintah atas sekalian manusia ialah pemerintah dan pemelihara, penjaga dan pengurus mereka itu, dan mendirikan apa hukum dera dan hukum-hukum lain, dan ialah yang menanggung apa-apa salah yang diperintahnya itu, apabila taksir daripada pemerintah itu. Raja ni, pemimpin ini, dia seorang pemerintah, seorang pemelihara, seorang penjaga, seorang pengurus, dan melaksanakan hukum-hukum Islam terhadap rakyatnya. Di sini disebut hukum dera, mana hukum hudud, hukum qisas, mesti dilaksanakan oleh pemimpin. Kalau tidak, nanti disoal di padang mahsyar, mengapa hukum-hukum Allah tidak terlaksana dalam sebuah negara. Itu sebabnya kita kena menung-menungkan juga. Pasal kita ni rasa dah semayang dah ni. Mayang sudah, puasa sudah, zakat sudah, haji sudah, wirid sudah, mayang malam pun sudah, baca Quran pun sudah. Ada beberapa perkara lagi yang akan disoal oleh Allah pada mahsyar, sama ada berjawab ataupun tidak. Itu yang patut kita takut juga. Memanglah kalau dikubur, imam mengajar, menjawab 5-6 soalan tu aja, kan? Ma rabbuka, ma imamuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma ikhwanuka. Itu saja soalan, ma qiblatuka. Ada lagi soalan-soalan lain akan timbul di padang mahsyar mengenai cara hidup kita itu. Itu yang kita bimbang. Kita mesti rasa tak berapa tenang rasanya. Apakah kita ini akan diheret oleh malaikat di padang mahsyar besok dengan siap dengan dia punya rantai dia, atau kita ini termasuk golongan ashabul yamin? Jangan ashabul shimal, mesti ashabul yamin. Dan pemerintahlah yang menanggung apa-apa salah-salah yang diperintahkan. Kesalahan-kesalahan yang diperintah, kalau salah itu sah. Jangan kita, itu sebabnya Sayyidina Umar kata, orang yang berebut-rebut minta jawatan, aku tak bagi. Nabi pun pesan, mana-mana orang minta jadi qadi, dia tanggung sendiri. Tapi kalau dia diperintahkan jadi qadi, Allah akan bantu dia. Sebab jadi qadi pun payah. Jadi qadi pun payah. Nabi kata al-qudatu thalathatun, qadiyan fil nar wa qadin fil jannah. Hakim itu ada 3. 2/3 masuk neraka, 1/3 masuk syurga. Tiap-tiap 3 orang qadi, hakim, 1 masuk syurga, 2 masuk neraka. Itu qadi tu. Pasal jadi begini, pasal dia tak laksanakan hukum yang sebenar. Kalau qadi itu menyatakan hukum zina RM3,000, macam mana qadi pada mahsyar besok? Itu panjanglah soalan dia. Ini dibincangkan lama hal ni. Apa hukumnya qadi itu sendiri? Disabitkan kesalahan berzina, jatuh hukum RM3,000. Kan ajaran salah. Ayah pin pun salah, ini pun salah. Sekian maklumkan. Laki-laki yang jadi pemimpin, pemelihara atas isi rumahnya pula. Demikian juga seorang laki-laki yang berumah tangga, atau laki-laki yang beranak isteri, atau laki-laki yang wajib atasnya mengurus orang-orang rumah daripada ibunya atau adik kakaknya atau hamba sahayanya dan lainnya. Maka lazim atasnya menguruskan sekalian yang dalam rumah itu daripada nafkahnya dengan adil, yang tidak boros amat dan tidak pula ditahan amat, dan baik pergaulannya, tidak marah pada yang tak patut dimarah, dan yang patut diajar maka diajar, menegur ajar tegur, dan yang patut diserahkan belajar maka diserahkan belajar, dan yang sakit carikan ubatnya, dan pelihara sakitnya, dan disuruh melihara dirinya, dan memelihara meraihkan orang yang datang dan orang yang sekampung, dan dijaga segenap perkara yang bersangkut paut dengan mereka itu,
menurut sebagai dalam syarak, maka menyalahi daripada sekalian sebab itu yang berjalan laki-laki itu sama isteri rumahnya dengan tidak adil, maka atasnya tertanggung apa dosa dan kesalahan yang jadi sebab daripada taksirannya. Demikianlah sabda Rasulullah SAW.